lah apa namanya bacaan Abdul Mahat itu Akhirnya beliau dapat menangis Itu maksud saya Ya kita makmur di belakang pun menangislah Sebab dia menangis Jadi kalau malaikat tanya Kenapa menangis? Dia menangis Betul je mas boleh rasa begitu Syaratnya Oh ini teguran keras ini ini janji ini Ini wa'id Itu ancaman Ini wa'dun Ini janji Cuba hayati Tak boleh samalah Kan Sedangkan penyanyi-penyanyi yang profesional pun Tahu kan Ini lagu sedih ke Lagu happy Kan Ini lagu rock ke Lagu kronco Ini lain Kan Mesti lain dia ni Tengok dia punya apa uh seni kata dia kan macam mana tu kata dia ini ya kalau rock itu lainlah namanya rock nak kata saya cinta kamu itu pun namanya rock ya sebab dia ucapkan lembut kan saya mencintaimu itu kan mesti lembut sepatutnya tapi kerana rock rokos. Hilowang ya, pun takut dah. Eh? Rimau pun takut kalau. <laughs> Lembu dah. Eh? <laughs> Waman dan siapakah azlamu yang lebih zalim? Miman daripada orang yang iftara mengada-adakan benda yang tak ada diadakan alallahi <coughs> ke atas Allah kadiban kebohongan satu kedua au atau kadzaba bil haq ia banyak mendustakan kebenaran au kadzdzaba bil haqq atau dia telah banyak mendustakan kebenaran lamma Tak ja ah, tatkala kebenaran itu datang kepadanya dua barulah pertanyaannya alaisa fi jahannam bukankah di neraka jahannam itu mahwan ada tempat menetap Lil kafirin Bagi orang So ada tiga kenyataan ini Ada tiga statement ni Statement so, yang pertama Allah nak memberitahu kita Orang yang paling zalim sekali Terzalim Paling zalim, super zalim, hyper zalim Ya pertama Orang yang mengada-adakan Kebohongan Atas nama Allah Satu Kedua Orang yang paling zalim ialah Orang yang banyak mendustakan kebenaran Itulah paling zalim Dan kedua-dua orang ini Tempat yang paling layak adalah Jahannam Itu makna secara umum Sekarang saya sampaikan Ulasan ulama-ulama tafsir Pertama, saya ingin sampaikan apa pandangan Fahruddin Ar-Razi. Lamma bayyana Allahu al-umura 'ala al-wajh al-madhkur wa lam yu'min bihi ahadun bayyana anhum azlam min azlamu min yakun li anna zuma ma bayyana wa shay fi ghairi mawdhi'i fa idha wada'a wahidun shay'an fi mawdhi'i la sawa mawdhu' fa yakunu zaliman Fa idza madda fi mad la yumkinu ayyun dzalika yakunu azlam. Selepas Allah Subhanahu wa taala menceritakan, menjelaskan perkara-perkara yang disebut sebelumnya, ayat-ayat sebelumnya, ayat-ayat sebelumnya dan mereka tidak beriman kepada Allah. Walaupun Allah telah tunjukkan nikmatnya, bukti kekuasaannya, bukti ke bukti kemurahannya, tapi mereka masih tetap tidak beriman. Lalu Allah jelaskan bahasanya mereka orang, -orang kafir ini orang yang paling zalim. Jom sekalian, zalim ditakrifkan sebagai wat fi fiqari mahalik, meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya itu zalim. Jika seseorang meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya itu zalim. Dan jika seseorang itu meletakkan sesuatu di tempat yang tidak mungkin itu tempatnya adalah paling zalim. Meletakkan sesuatu bukan pada tempat itu zalim, boleh jadi silap. Tapi bila orang tu meletakkan sesuatu di tempat yang mustahil itu tempatnya adalah lebih lebih zalim. Jamaah simpan baju dalam peti ais karena tersilap. Tersilap. Nah, namanya zalim kan? Saya tak perasan kan oh, Allah. Karena kita sudah meletakkan menyimpan baju dalam peti ais kan gelap-gelap. Sama-sama ada pintunya. Itu zalim. Tapi kalau kita menjadikan dengan sengaja menjadikan peti ais sebagai tempat untuk menyimpan baju sedangkan kilang yang membuat peti ais ini bukan kan mustahil kan maka perbuatan kita yang kedua itu azlam paling zalim ya, jemaah sekalian orang yang tidak menyembah Allah ya mungkin karena jahilnya itu adalah zalim. Zalim. Tapi orang yang menjadikan selain Allah yang tak mungkin dia ada hak untuk disembah itu namanya paling zalim. Orang yang tidak menyembah Allah itu zalim. Memang zalim. Tapi orang yang menjadikan selain Allah yang tidak ada hak sedikit pun untuk disembah Sembah. tapi dia yakin itu berhak disembah itulah azlam lebih zalim fa kaifa Contoh Allah taala yakunu ayakun la syarik Wajah ja'ala lahu Allah ini tidak punya sekutu maka orang yang menjadikan Allah bagi Allah sekutu orang itu zalim fa kaifa idza ju'ilasyarik liman la yumkinu ayakun lahu syarik Maka bagaimanalah orang yang menjadikan sekutu bagi Allah yang tidak mungkin punya sekutu? Bagaimana hukum orang yang memberikan bagi Allah sekutu yang tak mungkin Allah punya sekutu? Betul ya? Jamaah sekalian, katalah kalau kita kata umpamanya, dia itu tak ada anak dia itu tidak ada anak Memang tidak ada, ada anak lah Orang itu tak ada anak Kemudian kita kata Dia itu ada anak Kita zalim atau tidak Bohong atau tidak namanya Bohong kan Dia itu tak ada anak Dia itu ada anak Kita bohong sebab orang itu tak ada Anak Walaupun mungkin Nanti ada Anak Hanya semasa kita kata dia ada anak Dia belum ada Anak Tapi mungkin ada Anak Betul itu pun kita dipanggil Bohong betul? Sekarang bagaimana kalau saya kata Dia itu ada anak Sedangkan orang yang saya kata ada anak itu Mustahil punya anak Kita dianggap bohong atau super bohong eh, Super bohong leh. Sedangkan pasangan yang belum ada anak Kemudian kita kata Dia ada anak Saya dikatakan bohong Bohong kerana saya kata dia ada anak Walha dia ada. tak nak Walaupun dia mungkin suatu hari akan ada. Itu pun saya dipanggil pembohong Sekarang kalau saya kata kepada seorang pada seorang Yang mustahil punya anak Tapi dia kata dia tu ada anak Saya dianggap pembohong atau hyperbohong Sebab itu orang yang tuduh Allah punya anak Maha zalim Kenapa? Allah bukan sekadar tidak punya anak Allah mustahil punya anak Itulah maksud azlam tu Maksud azlam Paling zalim Paling zalim Kemudian yang mas kalian Itu uh, yang pertama Apa kata Ibnu uh, Farudin Ar-Razi Kata Ibnu Kathir Wa man azlam man iftara ala lai kadiba Aukadha bilhaqila manja'ah aila ahada asadu ukubah meman kata bahalahi tidak ada seseorang lebih dahsyat hukumannya seksanya daripada Allah melebihi daripada orang yang mereka-reka kebohongan atas nama Allah. Siapa orang ini jemaah sekalian ayat ini ada kaitan dengan surah Al An'am ayat 93. Nah, di sana disebutkan Surah Al-An'am ayat 93 Nak memahami ayat ini mudah Kita kaitkan dengan Al-An'am 93 Siapa orang yang mendustakan Apa yang buat awak mereka kebohongan atas nama Allah Dan siapa yang mendustakan kebenaran Allah jelaskan dalam surah Al-An'am ayat 93 Ini dalam tafsir Ibu Katir tentang ayatnya <tongan bahasa t Clone> Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Wa man azlamu Dan siapakah yang lebih zalim Mimman Daripada orang yang iftara Mengada-adakan alallahi atas Allah Kadiban ke Ustaz. Ustaz. Jadi contohnya yakni au qala dia berkata uhiya ilayya telah diwahyukan kepada aku. Walam yuha ilai syai'un sedangkan tidak diwahyukan sedikit pun padanya. Dia mendakwa mendapat wahyu wahal tak dapat wahyu. Dia mendakwa Allah bagi dia wahyu. Wahal Allah tak bagi apa-apapun pada orang itu. Ini pertama. Yang kedua, wa man qala dan orang yang berkata, saunzilu misla ma Aku akan menurunkan, aku akan memberikan seumpama seperti mana yang Allah turunkan. Tabah kalau Muhammad dapat buat ayat ini, aku pun akan buat. Aku boleh buat apa yang Muhammad buat Aku boleh sampaikan apa yang Muhammad sampaikan Aku boleh katakan apa yang Muhammad sampaikan Inilah kata orang Kata orang ini yang Allah sebutkan dalam ayat ini Dan ini kata ikrimah dan kota dah Dalam tafsir Ibu Kathir Yakni diturunkan berkaitan dengan Musailamah Al-Qadhab Orang yang mendakwa dirinya sebagai Nabi Ketika Nabi Muhammad masih hidup Hebat ya? Cukup berani Muslim Al-Qadam ini Mendakwa dirinya sebagai Nabi ketika Nabi Muhammad masih hidup Jadi lebih hebat daripada Rasul Melayu Sekurang-kurangnya Rasul Melayu itu mendakwa jadi Rasul, Nabi dah tak ada Musailamah Al-Kadzab. Gelaran dia Al-Kadzab, Al-Kadzab itu pendusta Ketika Musailamah Al-Kadzab mendakwa dirinya dapat wahyu, aku terima wahyu daripada Allah. Aku terima wahyu daripada Allah. Aku terima wahyu pada Allah. Wahai Allah. Wah, Allah tak bagi dia maka Musailamah telah melakukan iftira kepada Allah. dalam ayat ini kan ada dua ya satu iftara orang yang paling zalim tadi kan azlam dalam azlam dalam ayat itu kan ada dua satu karena dia iftara. apa If iftaroh kan iftaroh nah, iftaroh iftaroh lah karena iftaroh orangnya namanya muftarin yang kedua apa itu Yang kedua Kadaba Fi'ilnya Yang kedua kad Kadaba Yang ini kad -kad yani, takdib Takdib Orangnya Bukan Kadib Musalamah al qadab Mempunyai dua gelaran sekaligus Ketika ia mendakwa Mengaku Dapat menerima wahyu daripada Allah walhal dia bahawa Allah tidak maknanya ia telah mereka-reka kebohongan atas nama Allah orang yang mereka-reka kebohongan atas nama Allah iftara al itu namanya muftarin iftara itu itu nih. mendakwa dirinya di rasul mendakwa dirinya dapat wahyu apa jibril datang malam tadi mendakwa dirinya oh malam tadi aku mimpi Allah bagi aku wirid ha? ha? siapa yang baca ini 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 sekian sekian nanti akan jadi begini gini gini ha, siapa yang tak baca tak selamat hidupnya pendek umurnya akhirnya ada orang percaya ramai murid dia orang seperti ini namanya muftarin orang yang mereka-reka kebohongan atas nama Allah Kan banyak kan Hari ini masih, masih ada seperti itu Mendakwa bermimpi Kemudian dalam mimpi pula Jibril datang bagi apa Wirid tertentu Dan bila diamalkan Nanti akan menjadi tentera Imam Mahdi Tanpa disedari Kalaulah dia yang meyakini seperti itu Maknanya Dahulu masih ada syariat Islam yang Nabi belum sempat sampaikan, Nabi sudah meninggal. Kan masih ada lagi. Tanpa disedari ia menuduh Allah Subhanahu wa taala cuek. Karena sepatutnya semasa Nabi wafat, wahyu yang ada di Sidratul Muntaha, Lauhul Mahfuz telah habis diberikannya. Kenapa masih tinggal 2 3 ayat lagi ni? Nak bagi siapa ini? itu pembohongan yang luar biasa za apa nama muftaril perbuatannya Iftirah nah ketika si musailamah al-kazab berkata aku akan memberikan menurunkan apa yang Allah turunkan pada Muhammad aku akan menyampaikan seperti mana yang Muhammad sampaikan aku akan katakan pada kamu apa yang Muhammad katakan pada kamu itu dakwaan musailamah al-kazab Ketika Musalamah kata begitu, maka dia telah kadzdzaba bil haqq. Dia mendapat gelaran mukadzib. Mukadzib itu maknanya pendusta atau orang-orang yang mendustakan, bukan pendusta, orang mendustakan. Bukan pembohong. Bukan pendusta, orang yang mendustakan kebenaran.